friends, family. So, si Tadi hari ni nak buat apa? So, hari ni saya buat night vlog je. Night rutin lah, macam tu lah. So, korang tengoklah video ni, okay? Okay, hari ni mak saya masak ikan goreng. And ada sayur tu mak saya tengah buat lunch. Masak? Ya. Ini menu kita. Yang ni toge hijau. Kita tak boleh sampaikan toge hijau. Awak kena makan, kena try. Sebab toge hijau lagi sedap daripada toge putih tu. Ni ikan sardin. Sini lah. Okay. Okay, ni tukang sendok nasi apa? Sendok nasi lah? Ha? Ni macam sendok nasi lah? So? Cedok nasi. Okay, tu tengah buat left. Laman! Tapi tak kelapa! Tapi hijau ya, tapi hijau ya. Sama-sama. Betul saya ambil sekoyang. Wah! Ini nasi saya, sikit je. Saya nak ambil dua. Bibi! Tu kita tengok YouTube sebelum ni. Siapa yang tak tengok lagi boleh pergi tengok, okey? Okey, ni budak ni masak sambal. Ni dah ni tak kering lagi, kena masak sampai dia kering. Mei, why? Really nigga. Okay, so rutin malam kita orang macam ni je. Ni main phone, so ni tengok TV. Selalu tengok TV tapi tu saja tengok YouTube kita sebelum ni balik sebab sekarang dah jarang buat YouTube sebab saya busy kan sekarang. Eh, kau yang tadi kan? Second kita makan kompok lekor daripada Terengganu bos saya bagi. Okay, so sekarang saya masak. Kau buat, Rahim ni potong. Okay, Rahim ni potong. Rahim ni? Macam ni buat betul. Ni lah. Ya Allah. Okay. So, chef dia. Mestilah adik saya. Saya malam dah masak lah. Wah, kau memang merasa. Aisyah masak. Ingat apa? Ha? Takut je ke? Ini meracik ni. Masuk berapa ni? Oh. Okay. Lagi siap lah. Okay. Alright, dah siap. Maybe lah. Aku pun tak sure tu. Oh, okay. Kita try. Harap dah siap lah. Lambat betul lah. Oi. Lambat betul lah. Oh. Allahu akbar kabira wa alhamdulillah. Halo. Pasal ni. Momo tu saya lah. Kan doa. Okay, ni dinner. Kopok, air oranye. Lepas tu tengah tengok Alif. Alif Irfan. Adik Irfan lah. So, makan. Okay, ni. Makan-makan. So, tu je video untuk semalam. Saya lupa nak buat ending. So, jangan lupa like, share and subscribe our channel. And tunggu next video. Bye!